7 orang Qari dan Qariah memperdengarkan bacaan ayat suci Al-Quran pada sesi kedua Tilawah Al-Quran Peringkat Negeri Pahang kali Ke-63 pagi ini. Qari terlibat pada sesi yang bermula pukul 9 pagi ialah Encik Huzaifah Abd Sukir dari Maran, Encik Mohd Fadzli Ishak dari Muadzam Shah, Encik Ahmad Fauzi Lebai dari Cameron Highlands dan Tuan Haji Ismail Haji Mat Isa dari Jengke. Qariah pula Puan Siti Maisarah Abdul Ghani dari Kuantan, Puan Nurul Syafawani Sabri dari Raup dan Puan Suhaili Muhammad Sabri Johan menunggu. Seramai 30 Qari dan Qariah dari seluruh Pahang menyertai Tilawah Al-Quran Peringkat Negeri Pahang kali Ke-63 yang bermula malam semalam.